harus melafazkan untuk menyatakan cintaku padamu. Cinta. Hembusan itu antara benua ternyata syadu membelai. Aku jelas sepertimu kasih merindumu sepanjang hayatku. Hey, kan? Memang dapat. Cuma you kena minum banyak air suam. Ha. Jangan push manis sangat. Memang boleh nyanyi. Cuma tired. Your voice is tired. Dengar dah. Mula-mula pun dah nak carry pun dah macam nak orang kata banyak keluar angin daripada suara dah. Mudahnya aku buat kepak tentu. Lihatlah aku pamit gaya ku. Dan tari latin ku letak nuansa melodi. Terhambur kini. Tak mungkin dah cantik seperti ku. Rasai kehangatan aku. Oh oh oh. Suratlah oh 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 oh. Oh oh oh. Okay, good. Maintain. Memerah diri ya. Orang macam awak ni akan berjaya dalam hidup. Okey, jangan ke mana-mana ya. Kita kembali selepas ini. Hidung dah macam merah macam nak nangis tapi lepas tu hilang pula.